Belajar Uzbekistan. Topik pembelajaran, Aksi memasak. Tayyorlamoq. Sediakan. Pishirmoq. Masak. Kesmoq. Potong. Maydalamoq. Cincang. Tilimlamoq. Hiris. Archimoq. Kupas. Yuvmoq. Basuh. Chaymoq. Bilas. Quritmoq. Keringkan. Qaynatmoq. Rebus. Qovurmoq. Goreng. Pechda pishirmoq. Bakar. Grill qilmoq. Panggang. Bugda pishirmoq. Kukus. Aralashtirmoq. Kacau. Qorishtirmoq. Campur. Quymoq. Tuang. Qoshmoq. Tambah. Isitmoq. Panaskan. Sovutmoq. Sejukkan. Tortmoq. Hidangkan. Tatib ko'rmoq. Rasa. Ziravorlamoq. Perasakan. Suzmoq. Toskan. Yopmoq. Tutup. Tortmoq. Isitmoq. Ziravorlamoq. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.